Assalamualaikum dan salam sejahtera. So kita pergi uh, sedikit saja lagi sambungan berkenaan dengan positive displacement pump dan kita akan melihat beberapa contoh uh, positive displacement pump dan saya rasa ia lebih kepada pembacaan. So saya harap a uh, penonton awak semua dapat membaca nota yang uh, apa Aa, diberikan berkenaan ini. Saya rasa dalam website saya, saya telah upload kali ini ataupun awak mungkin boleh membuat uh, nota sendiri berdasarkan uh, video yang akan uh, saya upload ini nanti. So di sini uh, kita akan lihat untuk beberapa contoh positive displacement pump dan uh, kegunaan dan sebagainya. So uh, antara terms yang selalu digunakan di dalam positive displacement pump ialah kita kata adalah single motor rotary pumps. Multiple Rotor dan Reciprocating Pump So yang ini Dan uh, kalau kita lihat pembahagiannya dia uh, Suki yang tertera So kalau uh, Multiple Rotor ni kita kata disebabkan oleh uh, Banyaknya uh, ses, uh, Something macam bilah So kita kata ada, ada Gear Pump So ada Lobe dan sebagainya So kalau kita kata Single Rotor ni kita akan lihat dia hanya seolah-olah satu saluran. Okey. Lebih kurang macam itu dan uh, reciprocating pump dia melibatkan pergerakan apa uh, linear kiri kanan dia ataupun ke depan ke belakang antara yang uh, uh, glamour ataupun yang yang uh, selalu diperkatakan ialah piston pump. So ini yang akan kita lihat uh, pengiraan dan sebagainya. So yang ni uh, awak boleh lihat perbezaan antara satu jenis dengan jenis yang lain. Saya tidak uh, tidak mahu membincangkan secara detail. Okay, dan kita pergi untuk melihat beberapa contohnya adalah sliding brain pump. Okay, uh, advantage dinyatakan di sini dan this, this advantage juga dinyatakan di sini. So kemudian uh, kita kata yang antara yang selalu digunakan ialah uh, dia boleh digunakan untuk erosif liquid. Okay, kerana apa? Kerana okey, kita pergi dulu kepada mekanism ini yang dikatakan uh, sliding vane pump so, uh, reka bentuk dia yang uh, utama ialah kita dapati bahawa ada bahagian yang mempunyai bilah dan mempunyai bahagian kebuk tetapi kita dapati bahawa kedudukan shaft adalah tidak berada di tengah-tengah. Dia akan ada uh, offset sedikit kerana ia perlu untuk Um, create isi padu ini. So maknanya air akan bergerak daripada ruangan ini ke ruangan ini dan akhirnya ruangan menjadi sempit menyebabkan air boleh di, ditolak keluar. So maknanya dia akan rotate dan air akan keluar. So ini yang dikatakan apa nama tu? Uh, air dipindahkan secara volumetrik. Maknanya secara uh, isi padu air dipindahkan daripada satu bahagian ke bahagian yang lain. Okay, cuma di dalam uh, design ini kita kata maintenance mungkin agak mudah kerana reka bentuk vein di sini okay dilengkapi dengan spring oleh itu kawasan yang sempit dia akan masuk dan kawasan yang uh, luas dia akan tertolak keluar so jadi uh, mungkin akan ada wear and tear pada sentuhan apa di antara hujung uh, blade dan juga hujung vein dan juga casing tetapi sekiranya uh, wear and tear berlaku Uh, spring akan menolak dengan lebih uh, kuat lagi menyebabkan gap antara dua kebo ini masih lagi uh, dapat uh, dijaga. Okay, tapi uh, first sekali yang awak kena faham ialah kita kena faham bahawa positive displacement pump adalah satu keedah pump yang uh, memindahkan cecair dengan menggunakan idea isi padu. Okay, ini adalah sinusoidal. Okey, kenapa kita panggil dia sinusoidal? Kerana ia uh, bergerak dalam bentuk sinusoidal uh, curve. Sinusoidal tu curve bentuk sin, sin dan cos punya graf. Okey, so yang ini kat mana dia uh, berbentuk sinusoidal ialah blade dia sini adalah bengkok sedikit. So maknanya kalau awak tengok uh, secara 3, d mungkin dia akan lekuk macam itu. Okey, dia yang ini pun diturun ke bawah. Okay, boleh? So maknanya kalau kita cross section tu dia bentuk macam sinusoidal sikit lah. Okay. Okay. Tujuan dia apabila blade ini maknanya uh, plate ini berpusing dia akan create kawasan yang uh, berisi padu besar dan berisi padu kecil. Okay. And then dia ada flexible impeller pump. So ini kita kata kelebihannya adalah fleksibel sahaja dan dia kita ada perkataan impeller. So walaupun kita pernah jumpa perkataan uh, uh, pump impeller dan sebagainya, tetapi uh, kita kena faham bahawa ia sebenarnya uh, mengalirkan cecair dengan menggunakan idea volume, memindahkan volume. So dia akan menjadi seperti ini, kita akan lihat bahawa air akan masuk pada ruangan ini dan dipindahkan dan akhirnya dia akan dialir keluar di sini. Okay, walaupun kita kata nampak macam dia continually uh, continuously uh, ber, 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 berpusing, tetapi yang sebenarnya ada satu bahagian yang kita kata akan kosong. Okay, yang ini awak kena nampaklah. So, jadi uh, berkenaan dengan continually apa periodically added energy added dan sebagainya, uh, dia adalah kita kata uh, main factor juga. Tetapi yang paling utama sekali awak kena faham konsep pemindahan cecair adalah disebabkan oleh pemindahan uh, isi padu. So di dalam uh, design ni kita kata dia akan duduk di tengah-tengah kerana uh, blade di sini adalah fleksibel. So dia akan uh, menyesuaikan dengan uh, penentu isi padu yang perlu diangkut. Dan di sini awak kena awak boleh faham bahawa sekiranya cecair ini likat maknanya high viscous, pump ini mampu untuk mengalirkan cecair tersebut dan sekiranya cecair ini juga mengandungi benda asing. maksudnya ada solid, ada pasir ataupun ada aa, pelbagai waste aa, lain So ia masih lagi boleh diangkut oleh pump ini so maknanya tidak ada masalah kerana cecair akan dipindahkan dengan aa, cara memindahkan volume ataupun isi padu cecair tersebut So ini adalah peristaltic pump. So peristaltic ni daripada mana dia datang? Kerana dia mengambil uh, nama sempena peristaltic motion yang berlaku di dalam esophagus kita sewaktu so, kita menelan makanan dan sebagainya. Kerana apa? Okay, untuk advantage dan disadvantage awak boleh uh, apa nama tu? Awak boleh tengok di sini. Okey, kerana uh, pump ini dia, dia Bentuk tiga segi di sini akan berpusing dengan certain uh, kelajuan walaupun kelajuan ini tidaklah laju then dia akan membentuk uh, ruangan di sini. Okey seolah-olah dia akan urut kawasan ini dan bergerak ke kiri dan yang yang sini ke okay, akan urut juga akan bergerak ke sana. So jadi ini yang dikatakan seolah-olah pergerakan ini sama dengan pergerakan uh, untuk esophagus kita. So kita namakan uh, uh, pump ini adalah peristaltik pump. So pump ini yang uh, saya kita kita terangkan di peringkat awal adalah pump yang kita kata amat kurang apa nama tu kontak dengan device dan dia tidak mempunyai masalah dengan seal dan sebagainya. Dan jenis pump inilah yang kebanyakannya digunakan oleh uh, pesakit uh, kencing manis So maknanya dia, dia dialisis darah tu selalunya darah uh, daripada pesakit akan dimasukkan dengan menggunakan pump, kan pump ini dan akan disalurkan ke mesin dan sebagainya dan dikembalikan kepada pesakit. So, dia tidak akan menggunakan centrifugal pump. Pertama, had laju tak boleh nak tinggi. Kedua, untuk mengurangkan contamination. So, maknanya contaminant daripada mesin dan sebagainya. So, di sini kita kata ada juga kontak dengan mechanical di kontak pada rubber, uh, apa nama tu, pada getah saluran ini dan sebagainya tetapi perkara tersebut telah uh, telah diselesaikan uh, oleh uh, pihak doktor so, maknanya daripada segi keselamatan, jaga tangkuman dan sebagainya adalah terlalu minimal. Berbanding sekiranya uh, dialisis tu kita menggunakan centrifugal pump. Awak boleh imagine bahawa darah lah kena masuk ke dalam centrifugal pump so centrifugal pump kena pusing dan sebagainya so dia kita kata memang tidak boleh digunakan di dalam Certain-certain uh, application Okay so ini contoh So and then kita ada uh, Progressing cavity pump so, Nama cavity pun awak boleh faham Dia adalah uh, ruang kosong Kerana apa cecair akan dipindahkan uh, Untuk uh, uh, Dialirkan Daripada satu tempat ke satu tempat So selalunya cavity pump ni Dia akan fokus kepada High viscous liquid So maknanya macam ubat gigi Uh, kilang makanan, okay, buat sos dan sebagainya. So, orang tak guna centrifugal pump. So, orang akan guna cavity pump dan dia bentuk macam ini. Kerana apa? Idea untuk uh, menggerakkan uh, high viscous liquid ni, kita kata kita tak boleh dengan uh, idea pusing. Kerana awak pun boleh imagine kalau katakan apa nama tu apa nama tu doh ke ataupun ubat gigi ke dan sebagainya. Bila kita pusing blade dia akan blade tersebut Uh, akan create kawasan yang bulat dan dia berpusing seorang so je dia berpusing je cecair yang viscous tadi tidak akan masuk ke dalam blade okey jadi konsep dia kita kena tolak cecair ni so macam kita nak buat semprit nak buat kuih so kita dah uli doh so kita uh, akan tekan dia so jadi mak maksudnya dia gunakan idea tekan ataupun dia guna idea uli so jadi yang kat sini kita ada satu kebuk yang berbentuk macam gini ber, uh, spiral dan kita akan ada satu shaft yang akan berbentuk seperti ini so bila shaft ini dia berpusing dia akan mewujudkan sistem uli okay, so maknanya dia akan gerakkan apa uh, paste tadi ataupun high viscous liquid tadi tetapi uh, cara menggerakkan dia adalah dengan menguli apa nama tu cecair tersebut di dalam bentuk spiral. Okey, so bentuk kenapa bentuk spiral diperlukan? Kerana mekanisme a kita lebih senang untuk menggerakkan mesin dalam keadaan bulatan. So bila kita bergerakkan dalam bulatan, so dia akan bergerak ke atas ke bawah. So menyebabkan spiral ni akan seolah-olah a menguli sambil a menggerakkan apa nama tu high viscous liquid tadi daripada satu tempat ke tempat yang lain. Okay dan seterusnya kita ada uh, external gear pump dan sebagainya. So yang ni saya nak tunjuk berkenaan dengan gear pump Ah uh, maknanya yang bentuk macam mana. Okay so uh, idea dia ialah kita akan ada gigi gear. So dan daripada gigi gear ni akan menghasilkan uh, apa nama tu isi padu. So isi padu inilah yang digunakan untuk mengisi cecair dan cecair akan dipindahkan daripada satu tempat ke satu tempat yang lain. So kalau untuk jenis gear ni kita kata pelbagai antaranya awak boleh cari dalam internet mungkin kita ada spur gear bentuk dia straight dia macam gini. So kita ada helical gear dia ada condong dengan certain angle dan mungkin ada herringbone gear dengan bentuk yang seperti ini. So masing-masing ada apa? Masing-masing ada uh, advantage dan disadvantage tersendiri dan kadang-kadang orang akan sesuaikan bentuk gear ini dengan application. Okay so yang ini uh, internal gear pump so dia bentuk lebih kurang macam gini masih lagi kita kata ada bentuk gear di sini dan gear ini akan create isi padu yang tertentu. Cicaya akan dimasukkan di sini dan akhirnya akan ditolak daripada inlet ke outlet. Okay so saya cuma nak memperkenalkan apa uh, konsep macam mana uh, isi padu dipindahkan daripada satu bahagian ke satu bahagian. So ini kita ada lobe Uh, so lobe adalah bentuk ini sebenarnya So kita kata dia ada bentuk yang ini So uh, isi padu akan masuk di sini Dipindahkan, dipindahkan dan akhirnya dia akan keluarkan ke satu tempat yang lain So ini adalah contoh mekanisme dia bergerak So awak pun boleh imagine kalau objek ini bergerak ke kanan Kalau objek ini bergerak ke kanan So yang ini pun akan bergerak macam gitu. So menyebabkan kedua-dua belah akan mengangkut cecair dan akhirnya boleh dikeluarkan ke outlet. Okey so yang ni uh, idea tentang. Okey and then kita ada circumferential uh, piston. So yang ni sama je. Idea dia adalah seolah-olah lobe cuma kita kata. Uh, dia dipasangkan dengan certain shaft dan sebagainya. So ada design yang tersendiri di sini dan dia akan uh, sama juga dia akan create uh, apa nama tu dicapadu di sini untuk menggerakkan cecair. Okay, ini multiple screw pump so sama je di uh, apa nama tu spiral tadi. So maknanya cuma dalam keadaan dia screw. So antara ruang-ruang di antara screw ini cecair akan masuk dan akhirnya kita boleh pindahkan daripada satu tempat ke satu tempat yang lain. Okay, ini pelbagai apa uh, jenis pump. Okay. okay, piston pump ananya, uh, yang kita ingin fokuskan yang ini So piston pump uh, dia adalah uh, terdiri de, uh, dalam group uh, reciprocating pump Kerana ia bergerak kiri dan kanan, depan dan belakang sahaja So dia ada pergerakannya adalah linear Okay, cuma dia akan ada inlet dan outlet valve. Okay, saya so, akan tunjuk nanti Dan dia menyebabkan dia kita ada dua jenis Satu adalah single acting dan satu lagi adalah double Acting. Dan yang paling uh, selalunya orang akan make sure dia adalah double acting lah kerana kita akan lihat nanti berkenaan in term of uh, pergerakan kadar alih dan sebagainya. Okay so yang ini uh, kita kata mekanism uh, piston pump Okay, saya harap yang ini awak ambil berat kerana ini adalah sebahagian daripada syllabus kita yang, yang lain tu adalah maknanya sebagai introduction saya harap awak dapat study sikit kerana ini saya tanya dalam uh, so, uh, test 2 ataupun final kena dengan advantage, disadvantage dan sebagainya so saya harap awak boleh terangkan dengan uh, lebih uh, terperinci lagi Okay, so kalau single acting membawa maksud Uh, suction dan delivery akan uh, bergerak asing-asing. Suction dulu, delivery, kemudian kemudian suction lagi, delivery. Jadi contohnya, ketika uh, piston ditarik ke belakang, so dia seolah-olah create vacuum menyebabkan air akan masuk ke dalam dengan valve terbuka dan air akan masuk ke dalam. So itu suction. So kemudian apabila air dah penuh, piston akan tolak ke depan. So dalam keadaan ini kita kata valve inlet akan tertutup, valve outlet akan terbuka dan air boleh dialirkan keluar. So jadi maknanya kejap ada air, kejap tak ada air. So itu sebab uh, engineer dia lebih suka kepada double acting. Kerana kita kata kita boleh buat ketika shaft uh, ketika piston ini ditarik ke apa nama tu ke belakang ada bahagian yang boleh menyedut air dan dalam masa yang sama air daripada bahagian yang sini kita kata kita boleh tolak keluar sebagai outlet dan apabila piston kat sini ditekan kawasan ini pula akan menerima air maknanya keseluruhan lah kawasan ini pun akan menerima air dan apa nama tu air akan ditolak keluar pada kawasan ini oleh itu dalam keadaan ini kita kata double acting ketika piston bergerak ke kiri Suction dan juga delivery berlaku Bila piston bergerak ke kanan juga suction dan delivery berlaku So jadi ini menyebabkan masa dan boleh menambahkan kadar alih Okay So plunger pump Sama juga lebih kurang idea dia dalam uh, Apa nama tu uh, Piston pump Kerana dia akan menggunakan plunger Okay yang ini So ini kita kata dia akan bergerak ke depan ke belakang So dia akan create uh, Seolah-olah macam pergerakan piston Okay, so and then uh, kita kata diaphragm pump kerana apa dia menggunakan diaphragm. Dia menggunakan diafragma. Diafragma ni adalah kalau dalam badan kita adalah satu lapisan yang membisak yang akan create vacuum supaya kita boleh uh, menyedut udara masuk ke dalam paru-paru. Okay. So yang ni contoh, uh, yang ni yang paling mudah kita kata ini adalah diaphragm yang dia ada. So maknanya dalam keadaan ini jika kita tekan dia berada di bawah. So Ruangan menjadi sempit, oleh itu cecair, okay, yang ada solid uh, boleh digerakkan. Dan apabila dia naik, kita kata, okay, air akan uh, masuk dengan lebih banyak dan dia akan tekan untuk dia akan keluarkan. Okay, so ini akan berlaku banyak kali. So ini yang dikatakan dia frame uh, piston. So yang ini adalah nama-nama. Uh, pump yang kita kata diberi berdasarkan mekanisme, tetapi konsep dia masih lagi sama. Kita akan create uh, volume, kita akan ambil volume tertentu daripada cecair dan kita akan pindahkan uh, ke outlet. Okay, cuma di sini kita akan ada satu uh, idea yang kita namakan sebagai air vessel. So yang ini kita akan lihat nanti di dalam uh, rumus dan sebagainya dan investor ni kita kata amat penting di dalam uh, reciprocating pump kerana dia akan banyak membantu dalam uh, menstabilkan aliran.